tahu apa kasihnya ya. Abah nak dengar kau mengaum, sebab abah tak pernah dengar kau mengaum. Cuba kau mengaum sikit, abah nak dengar. Oh, mengaum. La ilaha illallah, itu bukan mengaum, setan. Roya roya. Amai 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 di bayamai nak berhenti dah berhenti dah. Imoya jangan amai amai ni tak kena yen. Imoya jangan we. Baru kau ni. Atan dah we dah. Boleh. Kau ni nampak macam kau minum tebu pahit dah? Ha? Agak-agak lah yang nak tuduh uyuk minum ketung. Tapi gaya. Tadi uyuk lalu Shell tadi tu kan. Uyuk lalu ada bau minyak tau. Tapi bau minyak dah sedap. Uyuk bau dah lagi. Sebab tu je lah. Oi, kau steam minyak ni kau tahu tak? Minyak kuning ke minyak hijau? Diesel ya. Kau diesel kau steam? Dah kau. Kau kena rasa tidur. Bagi tenang sikit. Ayah, takut apa? Yelah, kan awak tengah steam diesel. Awak takutlah nak tidur nanti. Tengah tidur nanti awak jadi lori macam mana? Takde jadi lori dia lah. Dah, aku masuk. Okay.
铁娘们可不像好人呢。再见我的眼泪，再见我的队友，我队友。腰来，嗯，啥腰鸟啊？这是能拉丝的香蕉，你咬住了，你看看。哎呀妈！